Siang-siang Kampa. Terima kasih Datuk Yang Ketua. Soalan saya nombor 8. Sila Menteri Pelancongan Seni dan Budaya atau timbalannya menjawab. 3 minit. Terima kasih kepada YB Kampa. Tuan Yang Ketua, seperti ahli yang berhormat sedia maklum, pandemik COVID-19 telah menjelaskan hampir keseluruhan ekosistem perniagaan termasuklah yang berkaitan dengan pelancongan dan menyebabkan kehilangan pekerjaan. Berdasarkan akaun satelit pelancongan 2020 yang dikeluarkan oleh Jabatan Perangkaan Malaysia, DOSEM, guna tenaga pelancongan pada tahun 2020 mencatatkan seramai 3.5 juta orang, iaitu pengurangan sebanyak 2.9% berbanding 3.6 juta orang guna tenaga pada tahun 2019. Data guna tenaga dalam industri pelancongan ini merangkumi 34.5% dalam sektor makanan dan minuman, food and beverages, F&B, 33.4% dalam sektor perencitan dan 17.4% dalam perkhidmatan khusus pelancongan negara, iaitu Country Specific Tourism Services, iaitu Coding Account Satellite Pelancongan 2020 ataupun Jabatan Perangkat Malaysia, yang melibatkan juga kewangan, insurans, pendidikan, kesihatan, MICE, iaitu Meeting, Incentif, Convention, Exhibition, serta aktiviti sauna, mandian steam, salon, mengurut dan juga lain-lain. Untuk makluman, komponen guna tenaga dalam industri pelancongan perlu ini adalah meliputi industri-industri seperti berikut. Perkhidmatan penginapan, perkhidmatan penyediaan makanan dan minuman, perkhidmatan pengangkutan penumpang, perkhidmatan agensi pelancong dan penempahan lain, perkhidmatan kebudayaan, sukan dan rekreasi, jualan runcit bahan api kenderaan, perdagangan runcit dan perkhidmatan khusus pencirikan pelancongan negara. Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya MOTEC telah melaksanakan beberapa inisiatif bagi membantu menghidupkan semula aktiviti pelancongan demi memastikan kelangsungan pekerjaan dalam sektor ini. Antaranya adalah seperti berikut. Menyediakan kemudahan pusat kuarantin yang melibatkan 378 buah hotel di seluruh negara yang telah bersetuju untuk jadikan sebagai sistem stesen kuarantin COVID-19 bagi di bawah program kuarantin wajib ke atas individu yang memasuki Malaysia dari luar negara. Program ini telah dilaksanakan dengan kerjasama Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA. Yang keduanya ialah menyediakan kemudahan pusat kuarantin dan juga hostel sementara bagi pekerja asing yang sedia ada dalam Malaysia di bawah program penempatan sementara pekerja di hotel mengikut Akta Standard Minimum Perumahan, Penginapan dan Kemudahan Pekerja, iaitu Akta 446. Program ini dijalankan dengan kerjasama dengan Jabatan Tenaga Kerja Semenanjung Malaysia, JTKSM, Kementerian Sumber Manusia. Yang ketiganya ialah mengadakan kerjasama strategik bersama pihak industri seperti Persatuan Hotel Malaysia, MAH, Persatuan Pemilik Hotel Malaysia, MAHO serta Persatuan Konvensyen dan Pameran Malaysia, MACROS, bagi penggunaan fasiliti hotel dan pusat konvensyen untuk dijadikan sebagai pusat pemberian vaksin PPV. Yang keempat ialah pembukaan sektor pelancongan dengan Pulau Langkawi sebagai destinasi rintis gelembung perjalanan yang bermula pada 16 September 2021. Inisiatif ini telah memberikan nafas baru kepada pengusaha pelancongan di pulau tersebut. Ia juga telah jadikan penanda aras untuk penyediaan dan memperkemaskan SOP bagi pembukaan lebih banyak gelembung, destinasi dan aktiviti pelancongan. MOTEC juga telah mengatur persembahan oleh baskers di beberapa pusat-pusat pemberian vaksin mega di seluruh negara untuk peluang penyeraan pendapatan kepada baskers serta pada masa yang sama menyediakan hiburan kepada petugas PPV dan juga penerima vaksin. Akhirnya, MOTEC juga telah sentiasa meneliti peluang dan mempersiapkan penggiat industri untuk pembukaan dan pengoperasian semula destinasi serta aktiviti pelancongan, seni dan budaya di seluruh negara secara berfasa di bawah Plan Pemulihan Negara. Sekian. Terima kasih, Timbalan Menteri. Sila Kampa. Terima kasih. Selanjutnya. Kebanyakan pengusaha-pengusaha hotel sedang mengalami masalah aliran wang tunai iaitu cash flow dengan izin. Apakah rancangan kerajaan untuk membantu mereka ini? Adakah kerajaan sudi mempertimbangkan untuk memberi kelonggaran SOP-SOP dalam penggunaan fasiliti hotel dan dine-in untuk pengunjung penginap-penginap hotel bagi menggalakkan kadar penginapan yang lebih tinggi?
ataupun rebate TMB yang lebih tinggi untuk pengusaha hotel dan moratorium pembayaran balik pinjaman agar pengusaha-pengusaha dapat mengekalkan pekerjaan dalam sektor pelancongan hotel dan F&B ini. Dan selanjutnya, saya nak tanya kementerian, apakah cabaran yang telah dihadapi oleh kementerian dalam pelaksanaan gelombang pembangunan yang telah dilaksanakan, yang telah dilaksanakan di Langkawi, bagaimana kita dapat memperbaiki dan atau memperketatkan SOP-SOP yang dikenakan untuk pengunjung-pengunjung ini? Terima kasih, Kampa. Sila, Yang Berhormat, Timbalan Menteri. Terima kasih kepada soalan tambahan yang diberikan. Perlu ditekankan bahawa kerjasama dengan agensi dengan kementerian lain juga kita telah laksanakan untuk membantu pengusaha-pengusaha hotel, khususnya seperti yang saya telah maklumkan tadi, selain daripada hampir 120 hotel yang telah mempunyai perkhidmatan, di mana Hotek telah pun membelanjakan hampir 92 juta ringgit untuk membantu mereka untuk memproses untuk bayaran hotel dan juga sebagainya sebagai pusat kuarantin. Selain daripada itu, kerjasama dengan Persatuan Hotel, selain daripada penggunaan pusat-pusat PPW, Hotek juga telah bekerja dengan Langkawi seperti kita menunjukkan gelembung pelancongan sebagai permulaan. Dan di antara cabaran yang kita hadapi adalah untuk memastikan SOP itu diikuti apabila berada di kawasan-kawasan di luar dan juga sebagainya. Bantuan di antara pakej-pakej rangsangan ekonomi yang telah diumumkan adalah di bawah Perangkasa dan Pemulih telah pun kita berikan. Yang sebelum ini adalah lebih kurang RM3,000 kepada pengendalian pelancong berlesen dengan Motek, hampir 700 ejen MM2H, lebih 8,000 orang pemandu pelancong seluruh juga telah dibantu dan juga lebih 2,800 pengendali inap di desa juga telah dibantu. Bantuan-bantuan yang lain diberikan adalah seperti pelanjutan diskaun bil elektrik kepada pengiat industri, pengusaha hotel dan juga pengendali tema dan juga pusat konvensyen dan sebagainya, itu 10% sehingga 31 hari bulan Disember 2021. Pengucalan cukai pelancongan dan juga cukai perkhidmatan kepada pengusaha hotel juga diberikan sehingga 31 Disember iaitu oleh custom. Penangguhan pembayaran ansuran cukai pendapatan bulanan oleh syarikat juga telah diberikan oleh LHDN. Dan juga di bawah skim subsidi upah juga diberikan oleh Perkeso untuk mereka. Insentif-insentif yang bukan berbentuk kewangan juga telah diadakan, iaitu kelonggaran yang berkaitan dengan kompaun, iaitu diskaun pembayaran kompaun sebanyak 40% kepada semua pengusaha pelancong dan pemandu pelancong yang dikenakan kompaun oleh Motek sebelum 31 hari bulan Disember 2021. Pelanjutan tempoh pembayaran kompaun sehingga 31 hari Disember bagi semua kompaun yang dikeluarkan kepada syarikat dan juga pemandu pelancong yang berlesen. Pengecualian kompaun kepada pengusahaan pelancong dan pemandu pelancong yang gagal memperoleh lesen dalam tempoh yang ditetapkan dan disebabkan oleh Perintah Kawalan Pergerakan PKP dengan syarat permohonan lengkap perlu dikemukakan dalam masa 60 hari selepas tamat PKP ataupun PKPD. Berkaitan dengan pengecualian fee kepada pengusaha pelancongan pula, pengecualian fee ataupun pembaruan lesen dan juga lesen-lesen tambahan bagi pengusaha-pengusaha pelancong yang memohon pembaruan lesen bermula daripada 17 Mac 2020 sehingga 31 hari bulan Disember 2021. Pengecualian fee pembaruan lesen-lesen tambahan bagi pengusaha-pengusaha pelancongan dan juga pemandu pelancong yang belum mendapat kelulusan pembaruan lesen yang disebabkan oleh Perintah Kawalan Pergerakan juga diberikan sehingga 31 hari bulan Disember. Di mana pengecualian fee bagi pembaruan lesen dan lesen-lesen tambahan juga telah mendapat keputusan, iaitu yang sebelum ini juga yang terjejas dengan aktiviti PKP pula juga diberikan sehingga 31 hari bulan Disember. Dan juga ada beberapa inisiatif yang lain yang boleh saya berikan kepada YB secara tertulis. Terima kasih, Jabatan Menteri. Tumpat. Saya soalan tambahan kedua yang telah berdiri awal. Saya minta Yang Berhormat Tumpat. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Mendengar jawapan daripada Timbalan Menteri tadi, kita memahami bahawa industri pelancongan, perhotelan dan F&B ini adalah terkesan dengan begitu teruk sekali akibat daripada pandemik COVID-19. Saya juga mendengar jawapan yang diberikan oleh Timbalan Menteri tadi berkenaan dengan langkah-langkah ataupun bantuan-bantuan one off, bantuan semasa seperti memudahkan proses vaksinasi dan sebagainya bagi memulakan kembali industri perhotelan ini.
Namun sebagaimana yang kita faham bahawa industri ini dilihat lumpuh secara keseluruhannya, dan oleh kerana Tumpat adalah merupakan salah satu daerah pelancongan walaupun kecil, saya terpanggil untuk mendapat maklumat daripada kementerian berhubung dengan langkah-langkah jangka panjang dalam usaha kementerian bagi memastikan industri perhotelan ini kembali beroperasi sebaiknya. Terima kasih. Sila, Timbalan Menteri. Terima kasih kepada YB Tumpat atas soalan yang diberikan tadi. Kita memang mengakui bahawa telah wujud pelbagai cabaran khususnya yang melibatkan pelancongan seperti yang saya telah katakan tadi. Yang penting sekali untuk Protek adalah untuk kita mendapatkan juga untuk langkah-langkah panjang ini, pertama sekali kita mulakan juga dengan sesi libat urus kepada beberapa persatuan-persatuan yang terlibat, di antaranya daripada MAH dan juga Persatuan Pemilik Hotel Malaysia, Persatuan Hotel Bajet dan juga ejen-ejen pelancongan dan penggerak dan juga pengembaraan Malaysia Mata, hampir 15 agensi di mana kita telah pun melibat urus, dan juga kita juga akan terus berbincang kepada mereka untuk mencari jalan jangka panjang untuk mempermudahkan agar kita dapat memasarkan produk-produk mereka apabila mereka telah pun bersedia apabila keberadaan produk-produk itu. Dan antara perkara-perkara yang lain yang pertama sekali adalah yang melibatkan pembukaan sektor pelancongan sendiri. Kerana untuk sektor ini untuk berjaya dan juga sebagainya, yang paling penting adalah ianya dibuka, iaitu rentas negeri dan juga akhirnya dibuka kepada warga asing untuk datang ke Malaysia apabila kita telah siap bersedia. Dan ianya juga bergantung kepada MKN dan juga KKM. Perlu dikatakan bahawa kementerian ini juga telah mengumumkan plan pemulihan pelancongan ataupun tourism recovery plan yang merangkumi tiga fasa pelaksanaan bagi memulihkan semula sektor pelancongan negara yang terjejas akibat pandemik COVID-19 yang telah melanda seluruh pelosok dunia pada awal tahun lalu. Menerusi tourism recovery plan, kementerian ini telah menggariskan beberapa strategi dalam merealisasikan usaha kerajaan untuk membentuk bukan saja imuniti kelompok negara dengan seberapa kadar segera dengan sektor-sektor ekonomi dapat beroperasi dan juga bermula secara berperingkat. Antara strategi yang diketengahkan adalah merancangkan semula pelancongan domestik, dan itu adalah kita mulakan dengan adanya pembukaan projek perintis di Langkawi, dan ianya akan diikuti oleh tempat-tempat dan juga tempat pelancongan lain seperti yang telah dikatakan oleh Yang Berhormat Perdana Menteri apabila mencapai tahap vaksinasi 90% dan juga beberapa syarat-syarat lain. Yang keduanya adalah untuk membantu mempercepatkan proses pembangunan vaksinasi kepada orang awam dan juga untuk mencapai 80% herd immunity. Yang ini kita bekerjasama dengan kerajaan-kerajaan negeri dan juga dengan persatuan-persatuan agar kita membolehkan mereka yang terlibat dalam bidang ini mendapat vaksinasi dan juga sebagainya. Itu adalah selain daripada menawarkan penggunaan fasiliti-fasiliti seliaan di bawah MOTEC. MOTEC juga telah mengurangkan di mana strateginya adalah mengurangkan kos kerajaan dalam mengoptimalkan sumber yang sedia ada sebagai tanda semangat kebersamaan dalam menjayakan agenda ekonomi negara. Dan yang paling penting adalah mempergiatkan kempen promosi, iaitu rindu melancong, jom vaksin dulu dan juga sebagainya oleh Tourism Malaysia sebagai salah satu usaha untuk keterusan kementerian untuk menggalakkan lebih ramai rakyat Malaysia untuk mendaftar. Bukan saja yang itu, dan seterusnya bersedia untuk lawat. Maka kita telah senaraikan beberapa fasa dalam itu, 1, 2 dan juga 3, kerana masa kita boleh berikan secara bertulis kepada YB Tumpat. Terima kasih. Speaker, satu lagi tambahan. Terima kasih, Yang Berhormat. Sebenarnya dah... Soalan tambahan sebenarnya? Satu lagi? Dah dua dah tambahan. Okay. Ringkas. Ringkas. Ya. Ini penting. Speaker, terima kasih. Ada golongan OKU, tukang urut OKU yang tidak mendapat bantuan langsung kerana mereka tidak berdaftar dengan MOSPA ataupun MSPA. Jadi mereka tidak dapat bantuan prihatin SPA dan pusat urut kaki MOTEC. Jadi saya harap MOTEC mengambil inisiatif walaupun mereka tidak berdaftar dengan mana-mana persatuan, tapi mereka berhak untuk mendapat pertolongan. Terima kasih. Terima kasih. Silakan, Timbalan Menteri. Terima kasih kepada maklumat diberikan oleh YB Balik Pulau. Saya akan mengambil maklum, kementerian akan mengambil maklum dan kita akan kaji semula golongan yang dimasukkan tadi dan kita akan lihat bagaimana mereka boleh dibantu juga. Terima kasih.
Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri. Yang Berhormat semua, sekarang tamatlah sesi untuk